Nah, jom masuk. Oh, di sana, di sana. Di sana. Oke, Pak. Lepas ayo dah gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Bila lah. Jangan ayak awak diam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Gaya, awak gaya. Relax lah tengok ni mama. Relax saja. Macam awak sandar, relax. Biar naik, berapa orang naik? Ramai tadi eh? Mama, jangan, nanti handphone jatuh. Berapa round? Aduh anak-anak. Kita kita dekat tempat nombor 1. Tu dong. Kalau tu 2, mesti nombor 1, kita nombor 1. Jangan goyang-goyang. Takut. Oh ya, kita turun. Beruang merah, merah, merah.